Ang selani bung sasino? One, two, three, start. Ang bong niya sa tong na yung hasaga. Ang tong na bong ispat ni siya tayo bong na yung after graduation after master's minimum master's degree mang kaya na yung one request. Boleh dalam sabo ni mana? Decide ni ada decide. Jadi sini kalau kelas yang kami pernah kira kelas kata kami naik naik nak. Kan kelas. Biar mesin orang kah? Git warna ni tempur mah? Balai tempat kah? Korosan semua kah hijau dia kena? Tapi korosan semua kah semua fashion design kena? Jadi semua jatuh orang nasib lagi tambah ini hebat juga. Boleh istana butang berburu sukses orang semua nasib kita tambah. Besar 3 years. Hai. Dah kan? 6 years dia kalau sen mungkin main nama bisik tu jatuh orang mungkin sukses dong naik ni. Formula mana boleh? Nanti nak sahaja pergi tu naik. Okay, jatuh orang. Gotam sanae, kor kaham, tapi kah kaham ya perlu. Jatuh nak kaham kaham, orang ni sih dengan dua dia. Nalun ni jatuh ni na, jeje muncung marang nalun dia harus kah kah, jatuh ni bersangko. Nalun ni muncung marang nalun, sukses kah mana ni? Enten, sengapuna, naio, nalun, naio ni mana kaham kaham kok sao? Enggak jatuh ni na speech book naga sen kaham kaham nalun kok sao? Kah kah nalun bisik kok jatuh nalun sukses ni nalun pasai mana nalun? Abu nusung suai nai, hambai. Tapi musa satu tak mampu lagi. Jatuh nol cari kah? Hambai. Belakang hambai, izin mem by sano. Jatuh nol belakang hambai. Audience base booting di bawah sepaiwang. Audience base booting yang ke paiwang kamu. Jatuh nol. Family, Hambai. Thank you so much, everyone. Hey, you want to go to the back? Hambai, hari ini senjor to, je participate romno musarana jabo. Are you guys ready? Excited? Music please. Teruskan lagi. And Mr. and Mrs. Kisa, marki musalagi na munar marki ma musane kisha, teruskan lagi. Kisa. Kisah romantik dah sering kelam kita. Lagi lagi jenis kawan. Barang barang kan je. Jenis kawan. Yeah.
Fajrin kesensi